Hai, assalamualaikum guys. Hari di sini, terima kasih untuk korang yang sentiasa menonton video kat channel Ari Jojo ni. Walaupun bulan puasa, walaupun korang mencabar imannya bila tengok video aku, tapi korang kena tengok aku makan. Thank you so much, okay? And kalau korang belum lagi subscribe, support sikit, subscribe channel aku ni. Video ni aku tak nampak muka sangat. Ha, macam ni, tengah right? Macam mana nampak muka? Sekarang ni aku on the way ke Bazar Ramadan Pantai Dalam. Sebab kat situ kan susah parking, so naik motor je lah senang. Payah nak berebut parking. Korang pernah pergi tak Bazar Ramadan Pantai Dalam? And apa yang best kat situ? Sebab kali ni aku pergi pun dengan member, so tak adalah macam aku nak particular tengok satu-satu tempat kan. Apa yang ada dekat kedai tu pergi zoom ada. Kita macam motu jalan-jalan lah kali ni. Ini tengah ride ni pun dah bau dah ayam goreng berempah. Oh, bau dah. Dia punya bau ayam goreng berempah sampai kan? Kat sini pun dah sampai bau dia. Eh, tahu tabelan ni kan dah bazar dah. Sekarang pening arah je dari parking. Tengok motor boleh masuk. Inilah kelebihan motor. Uyuh, bau dia sampai. Yes, this is why I love motor walaupun ada kereta. Muharram. Terima kasih. Kita jumpa kat rumah dia, tak tahu. Patutlah dia risau. Alamak, lupa dah macam nak masukkan benda lah ni. Ayah, angkut kat sini je. Oh, macam tu eh? Panas-panas, takut hitam tangan. Biasalah perempuan. Ha, tu kunci letak sini? Ni, tertinggal kat motor. Ni, apa cik? Body shaming. Perhayam shaming. Tak apa, ada Muharram paling besar sangat. Dah mana dah hilang? Eh, oh, kat situ ke? Kita buat live tu. Live apa? Live apa? Kita tak lah. Ada live masuk eh? Ada live masuk live. Kita tengok kat sana. Ada apa? Kau tak jago cheese lately. Jagung cheese lah. Banyak lah tu. Yang viral tu. Dia jenis mangkuk besar sikit lah. Itu kalau beli, kena makan terus. Pukul 4.40, beli makan terus. Eh, lokasi pertama. Atas ni bukan nak beli, nak tanya kita kasar. Kalau tak cukup kan, tu boleh goreng-goreng kat belakang. Eh, situ ada tu lah. Kita beli apa? Oh, beli juga. Eh, korang beli apa? Onde-onde. Cantiklah. Ini besar-besar. Apa tu? Cantik Rafzan kau. Rafzan, hello Rafzan. Kita orang dekat gerai Salam Ali bersama ni. Ame apa ame ade samosa ayam samosa. Ni ni dekat kita orang sebelah speaker. Dia orang dah beli dah. Dah. Ni dah pun tengok screen je. Wah. Wah, the consequences. Kita orang beli ke? Korang nak beli ke? Tak beli lagi apa-apa. Dah. So bagi suggestion nak beli apa? You know, like since like this time I puasa. Puasa Melayu lah. You know. Okay, kali ni saya puasa. Tak bisa bahasa Inggeris. Sumi berpuasa. Who is Sumi? Bagi suggestion lah. Bagi ideas nak makan apa. You, YM okay, Raja. Sumi betul-betul lapar sekarang. So let's see. Jalan-jalan, nanti korang beli aku close up ni lah. Ari. Ya? Yeah. Milo ice kau, dah sekepi ice kau. Sedapnya Milo ice. Kerabu mangga, kerabu sultam. Eh, sini sedap buat kerabu dia. Tengok dulu. Okay. Tak ada, dia roti goreng. Baru je siap tadi, Bang. Ini apa namanya, roti? Roti daging? Roti padat. Eh, roti apa? Dia macam roti goreng. Ah. Ya, Kak. Daging sardin. Eh. Lebih pula. Eh. Boleh. Eh, jangan. Okey. Terima kasih, beli. Sama. Sama. Jadi Kelantan lah. Semausa, ada semausa. Apa tu? Semausa ayam. Berapa? RM6. RM6. Oh, 4 kata RM6. Ha.
kau beli apa? Aku tak nampak lagi. I nak beli roti jang. Awas. Roti jang. Roti jang. Admar. Eh, ni ramai. Ini yang famous tu kan? Oh, roti jang. Sekejap, dia like what? 7 ringgit. Sekejap, I want to see the price. So, please kalau tu sini. Ayam daging dan kambing itu nasi berani kambing 12 ringgit. Eh, model cheese macam best je. Tak sebagus. You buy and I try yours. Okay, dan. Awek, awek. Apa famous? Semua tengok maram. Famous tu pasal dia influencer kat dia. Influencer pasal dalam. Maram Syah. What's up? Nak beli semua seorang. Ikutnya ramai. Kau sepi roti jalan apa? I'm just say, I don't want to buy so much. Takut membazir. So, okay. Then, you buy, we can eat. Yeah. You buy what? Kambing? Kambing. Takkan lembu tu hari ni. Jadi kambing ke air diam. Tapi kambing looks tempting. Ayam ada daging dan kambing ada dalam bazar Ramadan apa ni berjalan roti john je ni? Salah siapa tu ni ya? Salah Sumi. My phone pula. Nak roti john. Kambing. Nak jantan betina. Betina. Sumi is thinking. Rampak buat botol tu. Oh, kami kat atas? Nah, dalam dengan atas, kambing. Oh, dalam dengan atas ada kambing? Nah, oh. Atas ni kambing yang dalam takut dia lari. Oh. Jangan, bang. Tadi pun ada lah, kan? Next. Dia nak beli macam-macam, risau kenyang, kan? Lepas tu akan banyak, kan? Ni apa ada roti john? Orang beratur juga? Orang suka roti john, lah. Ini wajib puasa. Lamb chop. Saya tahu dia cakap tu, lemon blue lah, yang biru tu. Risau bila puasa. Kalau saya punya tips, saya pergi kedai yang ramai orang. Itu macam diorang record-record juga. YB ke tu? Sekejap, kita masuk live dia di tengah ni. Mana dia balai? Boleh nampak dia ambil gambar. Tak, kita tak berganjang pun. Tapi kenapa? Standing in the middle. Nak masuk dalam gambar dia. Nak masuk dalam gambar YB. Sumi, why are you going, Sumi? Tak tahu YB mana ni. Kan YB Fazil, bukan? Eh, boy malang dia, meriahnya. Rainbow? Warna tu lawa. Kan. Selain mana kau wear je. I think minum water. Nak tengok. Jujur. Apa kena ni, air balang paling kau. Sekejap je, kena biru tu. Haa, tu lah dia dah beli dah. Okay, korang beli nak try. Sekejap apa berganti dia. Yang biru ni apa bang? Vanilla. Vanilla? Oh. Vanilla blue? Tiba. Oh, wah, wow, nampak. Nampak. I don't look strawberry. Menggiurkan. Itu apa tu, Bandung kan? Redberry. Oh, macam sedap je. Stop. Beli semua lah. Ini dah tukar. Ambil dia 5-5. Oh, sorry. Lepas tu free 1. Mana free? Free air kowe. Siapa tu? Bawa puasa tak tu? Habis sikit. Belum nak balik lagi, relax. Eh, sedapnya bawa matabak tu. Orang putih. Sudah. Mana ada? Kau ambil lah Mira tu. Montabak ready. Ready stop. Oh ni ni lagi satu pintu masuk dia. Busy. Izu, Izu. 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 Eh, ni kopi yang hari tu. Belilah. Beli, beli, beli. I want to find something interesting. Tak nak yang biasa-biasa, yang common sangat. I nak something rare. Okay. I tahu masuk suara you, kau masuk suara B. The answer is a boy. What? Kambing. Kambing? Mana kambing? Nasi ambeng situ. Ni hilang-hilang, hilang-hilang ada, hilang-hilang ada. Itu je ke beli? Tak, dia beli terus makan tadi. Itu je kita keluar di belakang tu. Oh, patutlah tak guna. Kita menggunakan kopi lah, untuk. Eh, mana dah Izu dengan Raja? Oh, saya sudah beli air tadi kot. Oh, ya, air biru tadi. Izu nak air biru. Sama-samanya. Mana sama-sama satu? Tujuk kedai. Kau borang ke 4-6 ringgit. Saya tak tahu lah mahal ke murah. Tunjuk kedai. Sama je. Kita beli tadi. Dengan tu lah. Terus. Sini yang boleh pegang. Boleh. Aduh. Dia jumpa kawan lagi. Dia memang influencer dekat Pantai Dalam. Orang Pantai Dalam kenal dia adik. Tenang belakang badan. Dia tu. Tenang. Tenang. Pun tak banyak ramai orang ah. Mana? Tak. Mikai. Mata Mikai? Macam tu dia punya tulisan. Just fresh. Oh.
to meet your friend. The juice tembikai. Populiter. Sekejap, yang tu Mira beli, yang ni Mira beli, yang ni kau beli. Aku nak try yang purple. Aku try yang purple lah. Lepas tu, kamu pukul semua. Saya nak, saya nak air yang purple. Purple. Purple hujung. Okay, sama beli. Izu beli warna biru. Okay, semua ada. Semira hijau, big pink, ada purple. Kau tak tanya dia kalau tak sedap ada ni tak? Ganti rugi. Refine. Tu beli empat ke? Siapalah saya, orang nak kenal saya gitu. Okay. Nak beli apa? Ayam madu atau pedal madu? Pedal madu. Kat mana tu? Ada tak ada pen? Yang kita masuk tadi. Kat rumah Mira jual sedap tau. Okey. Tapi apa sahaja. So kalau sini tak sedap macam mana? Pasti takkan aku. Wow, makan je. Oh, dia macam family Abang Zom. Okay, kedai telajak laris ni memang telajak laris tu. Panjang baik. Belakang tu ada kereta kerang. Tadi, belakang, belakang. Belok kanan. Lagi, sana. Tu. Yang muka abang tu, yang pegang senduk tu. Tak nampak lagi. Nampak tu. Nak ke kata nak beli makanan berat? Ni nak beli pedal ayam tu. Oh, tak nak ayam berat eh? Ni. Tak nak. Teringin tak nanti kenyang. Tak nak lambazir nanti di bulan Ramadan. Tiba-tiba lagi kan tak cukup makan. Tak pelak air je. Air ni pun rasanya kamu perut. Memang. Tak viral. Oh, sini viral. Oh, viral kat sini. Oh, yo. Ni berapa bang? Satu-satu ni? RM12. Oh, kan. Okay. Besar lah tu. Apa nama kereta? Jangan salah. Tadi datang. Saya sini tadi. Yang Salai House. Dia daging salai, tomato asam pedas go mayo, itik asam pedas lagi tetel dan tiba ramai kat situ. Function tu aja. Dora cakap pertama masa sini sedap. Maharam cakap, Maharam influencer pada dalam, so kita trusted. Dekat sebelah abang bakar-bakar ni. Ha, okay, go action. Dalam dia ada roti, ada salad dengan daging, lalu popiah. Popiah. Dalam dia ada daging. Dalam dia ada daging. Aku dah beli dah. Dah beli dah. Okey. Saya. Nice. Nak explain. Boleh. Terima kasih. Bye. Ya, kau nak beli? Kawan kau ke tu? Ha, semua kau. Ingat kopiah, ingat kopiah. Cak kuih tiao. Cak kuih tiao macam mana? Banting je. Cak kuih tiao macam mana? Dia jual air. Oh, cak kuih tiao pada juga. Alah. Oh, dalam. Okey. Set kat sini. Kau konsep kat sini lah. Kat mana-mana bazar pun kan. Jalan. Nasi lemak sebelah tu. Orang kena survey. Sik. Untuk tempat tu. Kena buat masa sikit lah. Kalau korang tak nak kena scam. Tapi kalau korang jenis yang tak kisah. Bayar mahal untuk makanan ni kan. Budak ni. Kalau tak kisah nak bayar untuk makan. Bayar mahal untuk makanan. Beli je lah. Apa yang korang nampak. Buat jangan viral lah pula. Tapi jangan viral. Kasi orang tu kalau mahal dia jual tu. Saya senyap je. Lepas ni tak payah beli lah kalau tak suka. Okay. Susah YB. Aduh, YB jumpa lagi. Lakso. Ya, mana yang ramai orang tu ke? Turun-turun. Oh, dah kecil je aku beli. Kau beli tak tadi? Tak, dah B kata dah beli. Buat try. B beli? Hampir beli lah. Kita orang dah beratur lama lah. Tu B kau cakap dia dah beli mentabak. So, kita orang keluar baris. Ramai beratur. Ini pun mentabak. Warang sedap kat sini. Sedap kat situ. Ramai orang tu. Ini ke dalam tu canai tu lah. Legend kot. Krabu sare. Krabu sare apa? Mesti nak kau tu. Lama tak akan ni. Beli Amira. Go. Apa? Lompat tiket, jump step. Ramai juga kedai ni. Jangan pandang kat kamera ni, semua orang tengok ni. Yang kedai cakui tiaw viral. Cakui tiaw apa ni? Cakui tiaw, apa nama ni? Cakui viral tu orang beratur panjang gila. Okey dah tu je. Ramai pula yang menengok lah. Segan kakak. Balik dah ke? Mana diorang? Diorang kan naik kereta. Dua Mira, kanan kiri nak yang mana? Kanan. Lebih afdol. Diring. Tak ada muka. Tak ada rekod orang tadi. Muka sini tak ada pun. Terima kasih. Hasil tangkapan je air purple ni dengan roti goreng tadi tu je.
Nanti kita rembat dia sumi punya ni roti john. Aku tak habis banyak-banyak beli. Oi, pisau. Pin-pin. Pin-pin. Hai, akak ni. Tak ada pin-pin. Tadi dengar kan? Kita ikut motor je, tak gerak pun. Excuse me, but excuse me, excuse me. Tilam, tilam. Nak tengok jalan dia, so korang tahu kalau korang ada motor, better pakai motor daripada kereta. Kereta aku tahu lah nak parking mana, maybe jauh kot, sini sesak gila. And yang kita orang beli tu, air balang dia sedap weh. Yang biru dengan pink korang kena try. Roti John Sumi tu pun sedap, kita orang rembat. Aku punya, apa ni, roti goreng pun best. Itulah cerita Bazar Ramadan Pantai Dalam. Kalau korang suka, jangan lupa like, subscribe. Jumpa lagi di Bazar Ramadan lain. Assalamualaikum.